Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhal mu'minun ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. I'lam ayyuhat talibu lidaril akhirati anna kitab bidayatil hidayati lil imam hujjatil islam al-Ghazali radhiyallahu anhu jami'un lit taqwal mazkuri fi qawlihi ta'ala wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. I'lam ayyuhat talibu lidaril akhirati anna kitab bidayatil hidayah lil imam hujjatil islam al-Ghazali radhiyallahu anhu jami'un lit taqwa al-mazkuri fi qawlihi ta'ala wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Ketahui olehmu hai saudara kami, ketahui olehmu hai saudara kami yang menuntut bagi negeri akhirat. Jadi kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, ya ketahuilah hai saudara kami yang menuntut bagi negeri akhirat bahwasanya kitab Bidayatul Hidayah bagi iman Hujjatul Islam Al-Ghazali yaitu kitab bidayah yang menghimpunkan bagi ilmu yang membawa takut akan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disebutkan di dalam firman Allah taala, ambil oleh kamu akan bekal akhirat, maka yang lebih baik bekal itu yaitu lebih baik bekal ialah takut akan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah taala nas di dalam Al-Quran sebaik-baik bekal bagi akhirat. Bekal yang lebih baik bagi akhirat yaitu rasa takut akan Allah Subhanahu wa taala. Ini kata Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah, yang mana Hujjatul Islam Imam Ghazali ini nama beliau yaitu Al-Iman Abu Hamid Muhammad, nama dia Muhammad bin Muhammad Muhammad bin Muhammad. Ini orang Arab. Gelarnya dia Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi.
Yang mana Imam Ghazali ini dia dilahirkan, beliau dilahirkan di kampung Ghazalah. Nama kampung Ghazali, Ghazali itu nama kampung Ghazalah. Jadi lekat gelagai Imam Ghazali. Asalnya Ghazalah nama kampung. Kampung Ghazalah di kawasan At-Tusi. At-Tusi ini sebuah bandar, sebuah pekan di utara Iran. Tu. Dia lahir pada tahun 450 Hijrah. Itu riwayat Abu Hamid ni Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Lahir pada tahun 450 Hijrah. Di kampung Ghazalah di kawasan At-Tusi, yaitu sebuah bandar, sebuah negeri di utara Iran. Dan beliau meninggal dunia. Imam Ghazali ini meninggal dunia pada tahun 505 Hijrah. 505 Hijrah. Itu dia meninggal. Itu dia meninggal pada tahun 505 Hijrah. Yang mana dia meninggal dalam usia 55 tahun. Muda lagi. Tapi terkenal ulama yang masyhur usia 55 tahun meninggal dunia. Dia meninggal dunia ni bila? Iaitu pagi Isnin 14 Jamadul Akhir. Pagi Isnin 14 Jamadul Akhir tahun 505 Hijrah. 505 Hijrah. Dia meninggal pagi Isnin 14 Jamadul Akhir 505 Hijrah dan usia 55 tahun. Selepas sembahyang subuh. Setelah selesai salat subuh, lalu beliau pun tidur dalam keadaan menghancurkan kaki ke arah kiblat. Dia berasa dah dia nak mati. Setelah dia tidur, dia minta dengan sahabat-sahabat murid-murid, dia tolong bawa datang kain kapan kepadaku. Dia nak buat selimut. Jadi murid pun ambil kain kapan. Kain kapan betul. Ambil kain kapan, dia pun selimut dalam keadaan menghadap kiblat. Selepas sembahyang subuh, dia pun selimut. Sebelum dia hembus nafas terakhir, lalu dia kata apa? Imam Ghazali kata, dia kata, aku telah bersedia untuk datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Dia kata, dia ambil kain kapan, dia tubuh dia selimut. Dia sendiri, bukan orang yang tolong selimut, dia sendiri. Dia ambil kain kapan, dia kata, aku telah bersedia untuk datang memenuhi panggilanmu ya Allah, yang dengan penuh ketaatan dan kepatuhan. Lepas pada dia kata begitu, dia mengucap syahadah, lalu dia pun menghembuskan nafas terakhir. Sudah dia kata la ilaha illallah. Habis. Jadi Allah Ta'ala beri kasyaf, beritahu pada dia saat dia nak mati.
dia boleh beritahu. Ada kata-kata terakhir Imam Ghazali. Dia kata, aku telah bersedia untuk datang memenuhi panggilanmu, ya Allah. Orang ramai penuh pakai lagi. Itulah usia di bumi. Itu termasuk Imam Ghazali. Ini nama dia Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi dialah penyusun mengarang kitab Bidayatul Hidayah. Jadi kitab Hidayatul Salikin ini dipetik, disuntik daripada kitab yang bernama Bidayatul Hidayah. Apa tu dia sebut sini ni? Dia sebut Imam Ghazali. Jadi sebagaimana tersebut dalam Al-Quran, firman Allah, ambil oleh kamu akan bekal akhirat, maka yang terlebih baik bekal itu, yaitu takut akan Allah Ta'ala. Itulah sebaik-baik bekal. Rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fihi ilmun nafi'un fid dunya wal akhirati. Fala budda likulli muslimin min ma'rifatihi. Dan di dalam kitab ini, kitab mana? Dalam kitab ini, yakni kitab Bidayatul Hidayah. Dalam kitab ini, yakni kitab Bidayatul Hidayah, terhimpun ilmu yang memberi manfaat di dalam dunia dan di dalam akhirat. Dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali mengandungi ilmu-ilmu yang memberi manfaat dalam dunia dan akhirat. Manfaat di dunia dan manfaat di akhirat. Maka tak dapat tiada bagi tiap-tiap orang Islam yang mukallaf. Tiap-tiap orang Islam yang mukallaf. Siapa mukallaf? Apa maksud mukallaf? Mukallaf ialah orang yang diperintah Allah supaya berbuat ibadat serta dijanjikan pahala, dan dilarang melakukan maksiat, yakni dosa, serta dijanjikan balasan seksa. Itu maksud mukallaf. Mukallaf ialah orang yang diperintah Allah supaya buat ibadat. Contohnya macam kita. Orang yang diperintah Allah supaya buat ibadat serta dijanji pahala. Mana kalau kita buat ibadat, Allah Ta'ala janji akan beri pahala. Kita semayang, kita puasa, dan dilarang melakukan maksiat, melakukan dosa. Bukan setakat dilarang, serta dijanjikan balasan seksa. Itu mukallaf. Mukallaf orang Allah Ta'ala janji. Allah Ta'ala perintah supaya kita buat ibadat serta dijanji pahala. Allah Ta'ala larang kita buat dosa serta dijanjikan seksa kalau kita buat dosa. Itu mukallaf. Jadi malam mukallaf ni bukan semestinya orang yang umur cukup umur. Orang gila cukup umur 20, 30. Tapi tidak mukallaf kerana tidak diperintah untuk solat dan puasa kerana dia gila. Jadi kalau orang tanya siapa dia mukallaf?
Nah, siapa dia mukallaf? Ramai orang jawab, mukallaf ni orang 15 tahun ke atas. Itu tidak tepat. Tidak tepat. Yang tepatnya mukallaf ni orang yang diperintah Allah. Orang yang Allah Ta'ala perintah. Kanak-kanak tu yang tak perintah. Orang gila tu yang tak perintah. Jadi itu mukallaf ialah orang yang diperintah Allah supaya mengejar ibadat serta dijanjikan pahala, dan dilarang melakukan maksiat serta dijanjikan seksa. Itu mukallaf. Maka dia kata tak dapat tidak, maka tak dapat tiada. Tak dapat tiada. Bagi tiap-tiap orang Islam yang mukallaf, daripada mengenal akan dia, akan ilmu yang memberi manfaat. Tak dapat. Jadi kewajipan di atas kita orang mukallaf, tak dapat tidak, mesti kita kena kenal mana ilmu yang memberi manfaat di dunia dan di akhirat. Mana ilmu yang beri manfaat? Ilmu ni banyak. Ilmu banyak. Semua dah. Orang ada ilmu. Orang kafir ada ilmu, orang Islam ada ilmu, semua ada ilmu. Tapi mana ilmu yang memberi manfaat di dunia dan akhirat? Di dunia selamat, akhirat selamat. Maka ilmu yang memberi manfaat itu ada tercatat, tersurat di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Maka kitab Hidayatul Salikin ini hanya memetik daripada kitab Bidayatul Hidayah. Falihaza ahbabtu an utarjama masailahu ma'aziyadati masaila napi sating beki sikit ejaan beki baris dia buat situ masaila nafsiyatin, bukan tak kena tu, bukan nafsiyah, yang betulnya napi sating, titik ya tu terletak selepas huruf pa. Selepas huruf ya baru sing. Di sini nafsiyah. Nafsiyah tu jadi sifat nafsiyah pula. Nah, kita mengaji lah ilmu tauhid, sifat ma'ani, sifat nafsiyah. Tu. Jadi yang betulnya ubah baris titik ya tu kita letak selepas huruf pa. Selepas huruf fa. Nun fa ya sin ta. Bacaannya masaila nafisatin, bukan nafsiyatin, nafisatin. Baik. Ma'asiyadati masaila nafisatin fi hadzal kitabi bi kalamil jawi liyantafi'a bihi man la ma'rifata lahu bi kalamil arabi. Maka dari kerana inilah kerana mana? Kerana terhimpun ilmu yang memberi manfaat dunia dan akhirat. Nih, di dalam kitab ini nih, terhimpun kitab Bidayatul Hidayah ni terhimpun ilmu yang memberi manfaat dunia dan akhirat. Kasih aku bahawa ini kata penyusun ni Syekh Abdul Somad ni, kasih aku bahawa aku bahasakan, aku terjemahkan. Bahasa itu mana terjemah? Aku bahasakan, yakni aku terjemahkan akan beberapa masalahnya. Nah, masalah kitab
Bidayatul Hidayah di dalam kita ini, kitab Hidayatus Salikin dengan bahasa Jawi. Jadi asal kitab Bidayatul Hidayah ini kita Arab, karangan Imam Ghazali. Sudah tentu dia karangan bahasa Arab sebab dia orang Arab. Jadi Syekh Abdul Somad ini tolong terjemahkan kepada bahasa Jawi Melayu. Jawi Melayu. Serta kata Syekh Abdul Somad, serta ku tambah daripadanya kitab ini, aku tambah pada kitab ni beberapa masalah yang baik-baik. Maknanya dalam kitab Bidayatul Hidayah tu, aku tulis, aku petik, jadikan sebuah namanya Hidayatus Salikin. Maka dalam kitab Hidayatus Salikin ini aku tambah beberapa kataan, beberapa masalah aku tambah sikit. Serta ku tambah. Kalau kita tak boleh baca, berbaris. Kena baca tak boleh. Kak to mim boho. Gapo dia ni? Tak baca lah. Berbaris. Ku tu aku. Ku tambah daripadanya kitab ini beberapa masalah yang baik-baik. Tak dapat tiada. Kalau tak belajar nak baca payah tu, tak dapat. Apa dia? Bacaannya tak dapat tiada. Mana tak dapat tiada. Daripada beberapa masalah ni tak dapat tiada, aku kena tambah. Supaya tujuan apa? Tujuan apa Syekh Abdul Somad menyusun sebuah kitab Hidayatus Salikin yang dipetik, yang disuntik isi kandungannya daripada Bidayatul Hidayah dan ditambah beberapa masalah supaya memfaat. Yang aku kasih nak terjemah pada Hidayatus Salikin ini supaya memfaat dengan dia, dengan kitab ini. Kitab Bidayatul Hidayah, orang yang tiada mengetahui baginya bahasa Arab. Jadi kalau kita tak tahu bahasa Arab, macam mana kita nak belajar? Lalu Syekh Abdul Somad ini mengambil jalan pendekatan, dia terjemah daripada bahasa Arab Bidayatul Hidayah kepada bahasa Jawi dengan nama Hidayatus Salikin. Wa sammaituhu bihidayatis salikin bi suluki maslakil muttaqin. Dan aku namai, kata Syekh Abdul Somad, aku namai akan dia, akan hazal kitab. Ni kitab ni yang kita sedang belajar ni, aku namakan dia ke hazal kitab dengan Hidayatus Salikin. Nama kitab, mana kalau orang tanya nama apa kitab yang saudara belajar di waktu petang di masjid pondok, biar boleh jawab. Biar boleh jawab kitab apa awak belajar. Hidayatus Salikin. Itu nama. Biar kita tahu. Kadang-kadang belajar, orang tanya kita apa awak belajar, tak tahu. Jadi silaplah. Berarti kita tidak belajar sungguh-sungguh, tak tahu nama yang kita belajar. Yang kita belajar ni ialah namanya Hidayatus Salikin. Pada menyatakan perjalanan orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya isi kandungan yang tersurat, yang tersirap dalam kitab Hidayatus Salikin ialah kandungannya berkaitan dengan
bagaimana perjalanan untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Jalanan untuk menuju Allah. Apakah jalan untuk sampai kepada Allah? Kalau kita makan nasi, bagaimana kita makan nasi supaya sampai kepada Allah? Kalau kita tidur, bagaimana tidur kita supaya sampai kepada Allah? Kalau kita bekerja, bagaimana bekerja supaya sampai kepada Allah? Maka ini dia katakan perjalanan orang yang takut kepada Allah. Kalau kita kerja, kerja kita penuh dengan sifat takwa. Kita tidur, tidur dengan ada sifat takwa. Kita makan minum dengan ada sifat takwa. Jadi bagaimana jalannya untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala? Jangan kita ingat menuju pada Allah ni semayang saja. Puasa saja. Makan nasi pun perjalanan menuju Allah. Tapi dia kena dengan cara makan nasi bagaimana ia boleh sampai kepada Allah. Dia boleh takut kepada Allah. Tidur yang bagaimana ia boleh takut kepada Allah. Ini kita isi kandungan. Wallaha as'al. Wallaha as'alu an yanfa'a bihi kama nafa'a bi aslihi. Amin. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dan aku, kata Syekh Abdul Somad, aku pohonkan Allah, yakni aku pohon kepada Allah. Aku pohonkan Allah, yakni aku memohon kepada Allah bahawa memberi ia Allah, bahawa ia Allah memberi manfaat dengan kitab Hidayatus Salikin, dengan kitab Hidayatus Salikin. Jadi kata penyusun kitab ni Syekh Abdul Somad, dia kata mudah-mudahan aku minta kepada Allah supaya Allah Ta'ala memberi manfaat dengan kitab Hidayatus Salikin ini. Dengan asal kitab. Apa dia asal kitab? Jadi doa Syekh Abdul Somad, mudah-mudahan kitab Hidayatus Salikin ini diberi manfaat oleh Allah. Dengan asalnya kitab. Asal kita Hidayatus Salikin. Mana dia asal? Asal wal muradu bihi. Wal muradu bihi dikandaki dengan asal kitab ialah kitab yang bernama Ihya Ulumiddin. Asal kitab sebelum daripada sampai kepada Hidayatus Salikin. Pokok asal daripada kitab Ihya Ulumiddin tu karangan Imam Ghazali. Jadi asal kitabnya Hidayatus Salikin ini dipetik, diambil, disuntik daripada Ihya Ulumiddin 1, wa Bidayatul Hidayah 2, wal arba'in fi usuliddin 3 kitab tasawuf disuntik, dipetik daripada Ihya Ulumiddin 1, Bidayatul Hidayah 2. Bidayatul Hidayah tu masuklah Minhajul Abidin tu. Minhajul Abidin tu Bidayatul Hidayah. Yang 3 kitab bernama Al-Arba'in fi Usuliddin. Maka 3 kitab ni, kitab Ihya Ulumiddin, Bidayatul Hidayah, wal Arba'in fi Usuliddin, ketiga kitab ini adalah daripada karangan Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala. Maka daripada 3 kitab itulah
lahirnya sebuah kitab yang ringkas, yang mudah, yang bernama Hidayatus Salikin. Kita nak belajar Ihya Ulumuddin, mungkin kita tak tercapai. Nak belajar Bidayatul Hidayah, mungkin terasa sukar. Maka tiga kita itu disuntik. Lalu dimasuk dalam sebuah kitab bernama Hidayatus Salikin. Amin. Amin. Apa maksud amin? Perkenanlah ya Allah. Itu maksud amin. Amin. Perkenanlah ya Allah. Ya Allah, Engkau perkenankanlah. Kau terimakanlah. Dan tiada daya pada menjauh daripada maksiat. Dan tiada upaya pada berbuat kebaktian. Ini doa daripada Syekh Abdul Samad setelah dia menyusun sebuah kitab bernama Hidayatus Salikin. Lalu dia kata apa? Tiada daya, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tiada daya, mana tidak ada kemampuan pada menjauh daripada maksiat. Nak meninggal dosa payah, bukan mudah. Nak menjauhi dosa, payah, tak terdaya. Dan tiada upaya pada berbuat kebaktian. Nak buat taat, tak ada kekuatan. Nak meninggal dosa, tidak ada keupayaan. Melainkan dengan kudrat Allah Ta'ala. Dengan kudrat Allah, illa billah. Melainkan illa billah ay bi'aunillah. Melainkan dengan pertolongan Allah yang maha tinggi lagi maha besar. Nak berhenti daripada buat dosa, tak ada kekuatan untuk berhenti. Nak buat taat, tak ada keupayaan untuk mengerja taat. Habis tu, macam mana kita nak buat? Tak dapat tidak semestinya, iaitu kita kena minta pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah Ta'ala beri pertolongan, segala-galanya akan jadi mudah. Warattabtuhu ala muqaddimatin wa sab'ati abwabin. Warattabtuhu ala muqaddimatin wa sab'ati abwabin wa khatimatin. Dan aku, kata Syekh Abdul Samad dalam kitab dia Hidayatus Salikin, aku hantarkan kitab atas satu muqaddimah. Aku hantarkan. Apa maksud hantar? Hantar maksudnya aku hantar, aku letak, aku simpan, aku taruhkan kitab ni, kitab Hidayatus Salikin atas satu muqaddimah. Kalau tak boleh baca pun berbalik. Aku hantar. Apa dia hantar? Hantar. Ni ejaan bahasa baku lagi. Ejaan sama Syekh Abdul Samad. Ejaan 200 tahun yang berlalu. Kalau kita zaman sekarang ni, hantar. Hantaran. Bahasa dulu, aku hantar. Hatta mana tu? Hantar. Hantar. Aku hantarkan kitab ni, kitab Hidayatus Salikin, satu muqaddimah. Apa di muqaddimah? Pendahuluan. Mana dalam kitab susunan Hidayatus Salikin ini, kata Syekh Abdul Samad, aku mulakan dengan satu muqaddimatun, satu hantaran, dan 7 bab
Ya ke buat bak. Nah, bak wudu, bak solat, misal kata contoh, bak. 7 bak. Dan 1 khatimah. 1 khatimah, apa dia 1 khatimah? 1 penutup. Khatimah ini penutup. Mana kita hidup selikin ini bermula dengan 1 mukaddimah, 1 pendahuluan, dan berakhir dengan 1 khatimah, yakni 1 penutup. Ini sepatah kata daripada Tuan Syekh Abdul Samad Al-Palembang. Kita tak masuk lagi belajar tentang ilmu ni, baru cerita sepatah kata daripada Tuan Syekh Abdul Samad. Mudah-mudahan jadi pengajaran kepada kita. Wallahu alam, subhanaka la ilma lana illa wala haula wala quwata illa billahi al-azim.